行不行，而不行不行，而不行不行。大哑巴，而不行不行，这般样大哑巴。Onda lambas, unyi beep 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 beep. Onda lambas, unyi beep beep beep. Sepanjang jalan. Pengelap cermin bas, unyi swish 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 swish.Swish, swish, swish. Pengelap cermin bas bunyi swish, swish, swish. Sepanjang jalan. Bayi comel dalam bas bunyi gu, gu, gu. Gu, gu, gu. Gu, gu, gu. Bayi comel dalam bas bunyi gu, gu, gu. Sepanjang jalanJangan letak mainan dalam mulut. Wah, seronoknya mainan kereta api ni. Saya harap kita kecil jadi kita boleh naik. Saya pun. Jadi, apa yang kita tunggu? Apa maksud awak? Jomlah. Lihat kereta api berlepas dari stesen. Lihat rumah-rumah tersusun. Lihatlah kondaktor.Kereta api berlalu pergi. Semua melambai. Tut, tut, tut.
Selamat pagi, dunia. Petani di ladang, petani di ladang. Hai ho, jalan terus, petani di ladang. Ya, itu saya. Masa untuk kerja, masa untuk kerja. Hai ho, jalan terus, masa untuk kerja. Mari kutip telur, mari kutip telur. Hai ho, jalan terus, mari kutip telur. Perah susu lembu, perah susu lembu. Hai ho, jalan terus, perah susu lembu. Beri babi makan, beri babi makan. Hai ho, jalan terus, beri babi makan. Mari berus kuda, mari berus kuda. Hai ho, jalan terus, mari berus kuda. Mari cuci bangsal, mari cuci bangsal. Hai ho, jalan terus, mari cuci bangsal. Memotong jerami, memotong jerami. Hai ho, jalan terus, memotong jerami. Petani di ladang, hai ho, jalan terus, petani di ladang. Terima kasih atas bantuan. Tiada kucing yang melompat-lompat, semua jatuh
kucing dalam katil mereka. Berapa jari, Johnny? Johnny tak faham. Saya ada idea. Hickory dickory dock. Tikus menaiki jam. Pukul satu. Tikus lari. Hickory dickory dock. Satu. Satu. Hickory dickory dock. Tikus menaiki jam. Pukul dua. Tikus lari. Hickory dickory dock. Dua. Dua. Hooray! Hickory dickory dock. Tikus menaiki jam. Pukul tiga. Tikus lari. Hickory dickory dock. Tiga. Tiga. Ya. Hickory dickory dock. Tikus menaiki jam. Pukul empat. Tikus lari. Hickory dickory dock. Empat. Empat. Yay! Hickory dickory dock. Tikus menaiki jam. Pukul lima. Tikus lari. Hickory dickory dock. Lima. Lima. Yay! Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Hooray! Johnny gunalah sudu. Cara makan sebegitu ia akan membantu. Cara makan sebegitu. Johnny bukan di kepala. Caranya bukan begitu. Bagaimana caranya? Caranya bukan begitu. Johnny mulut dibuka. Cara makan sebegitu. Kapal terbang akan tiba. Cara makan sebegitu. Johnny bukan di telinga. Caranya bukan begitu. Makan di mulut, dengar di telinga. Caranya bukan begitu. Cuba lagi, Johnny. Johnny kunyah dahulu. Cara makan sebegitu. Noah dan Gigi ajar kamu. Cara makan sebegitu. Johnny telan makanan. Cara makan sebegitu. Turun sesudah makan. Cara makan sebegitu. Johnny dah habis makan. Cara makan sebegitu. Makan menyeronokkan.
makan sebegitu. Cara makan sebegitu. Johnny, Johnny. Ya, Papa. Makan gula. Tak, Papa. Awak pasti. Ya, Papa. Buka mulut. Ha, ha, ha. Macam mana Johnny boleh lakukan itu? Nampaknya ada satu lagi superhero dalam keluarga. Jangan lupa untuk beli makanan untuk Ayah, Hagi dan Bagi. Okey, Ibu. Ayah sukakan gummy bear. Johnny, Johnny. Ya, Mama. Makan gummy bear. Tak, Mama. Awak pasti? Ya, Mama. Buka mulut. Ha, ha, ha. Wah, itu bagus, Johnny. Bubblegum kuning saya.